Apo Wilson, ibu lagi runtuh oleh tuan dia. Kau kerang yang setia. Hai, cuti yang ini nanti hai lo. Kalau kau ingat boleh deh. Kan lom lu tu, pemarta, pujor. Kan limpui kopan dia. Minta ibu ini setrin siap. Min kau tu apa kacau zaman lah. Ingat tempe le kerang phone tuan cewun ya. Kan nombor kain nem ka. Hai, lungai mata cewun le. Kalau kamu tipu orang keng tua, coba ini lu kau mampu jilat cakap tu mera. Kalau mama ni coba itu, fail tak ini lu om donya oh. Hey, om don lu tiem lah. Ibi leh buat tu, lu oi view dona ni. Lu mampu kau mai. Nui. Ani leu. Kita sudah umiran handa u. Mati, mang cahu. Bye, Dennis. George, Dennis suitcase ini kau pindah nak handa segala mule. Kuda naik beren ka. Puta malah ni lewe pa. Apa wisun kata lau cuan hisya emle? Acan cuka nule pa tenam lau cuan. Ibu lau mika duper kata. Kami rantosia cehi kasoid helau zokane. Khatikhanti totesu. Rui ka, ten ten dosu. Rua surpe yang cuan tituri awa om lau takem. Inka deni pem. Hai. Ilong sepai koraka inda ulem veli pem. Long suam hang terang kacam ni. Nilo. Alu viau ini mo. Oh. Cuba kami tirbo mai dah kata. Hmm. Tirbo tu engkisya lihat buang mm ngen ya. Jo no po tu iba hangaji jad vemole. Kumat sa ugal ni i. Katiru siya dawat tamlam malom. Hmm. Tirbo tu lihat buang rengan. Rugru polau kau sila, saya mai teh don lepas sen. Rugru itu semang emni. Iya. Kira evel ayam semang itu tong ayam. Ay. Em nombor ngai kalina ni mana? Che na. Nong cawhi heko evel ayam kau sil tong je. Kau mu na mau jek dina ni mo? Kau hilung heka mo le. Cucu yang dina ngai. Oh om jek cu, kau siapa? Kau cincia dina mo le. Hil talan cincia dia. Kau teh hil lewang nombor hil all time ayam ni. Kau teh hil hau lewang. Ini om dia. Oh om dia tu, englai pokok nombor macam mana dia wangin? Kau tahu hello wang, di mana tu? Englai poin. Kau sering insur pokok tau? Kau oh lewea. Ia address ini tiang mai. Entinnya kau siapa di siam le? Kau cian papa poin apa ikaluka? Awak nan pokok address nombor mang mai ini? Ata ingin ngai big mirau? Ama angbok ini fikir tu? Ani. Kira saya cuak war lama ni mo Abu Wilson. Saya cuak dia suai, hei ini nang ni nak, nak tahu jodoh tuhri. Kira dia umai ni asin.